refresh pun dia tak ada dua orang kita. Baik ke? Mana pula kata dia yang ambil kilo tu tak ada dia. Dah melanding dah nak. Betul. Kenapa tu? Video ah. Video ah. Mana? Coming. Joel, itu mungkin sih. Ya, nak pada lu entar. Asal aja. Anak dia kan. Oh. Lawas kan dia itu. Oh. Enggak boleh. Asal aja. Oh, bang bang dah itu tu mai. Bang bang kan. Bang bang dah boleh berlawak kena dia. Oh. Bro, boyo yo bapi nota dah mungkin speed dia. Ha? Green speed. Jangan nak mau green speed. Eagle did that. Blue eagle. Blue eagle? Oh. Morning.